Semua penerbangan dari China ke Sabah dibatalkan. Sabah negeri pertama menggunakan aplikasi kecerdasan buatan di Makaw. Salam sejahtera anda bersama saya Salbina Saribun untuk berita BTV malam ini. berkuat kuasa serta-merta semua penerbangan dari China ke Sabah dibatalkan buat sementara. Timbalan Ketua Menteri Datuk Christina Liu berkata keputusan itu dibuat demi kebaikan dan kesejahteraan rakyat Sabah. Dalam satu kenyataan Datuk Christina berkata, keputusan itu dibuat dalam mesyuarat kabinet negeri kemarin. Pembatalan itu bersifat sementara dan penerbangan dari China ke Sabah dijangka beroperasi semula apabila situasi kembali normal. Dato' Christina berkata larangan melancong itu adalah keputusan yang sukar dan mungkin tidak disenangi oleh penggiat industri pelancongan. Bagaimanapun Sabah perlu mengambil keputusan itu agar tidak menjejaskan kesejahteraan rakyat dengan mengambil kira bagaimana epidemik coronavirus berkembang. Menurutnya pejabat setiausaha kerajaan negeri juga akan memaklumkan kepada semua syarikat penerbangan yang beroperasi di laluan China Kota Kinabalu tentang keputusan kerajaan ini. Sepanjang tempoh penggantungan itu, semua penerbangan dari China akan dihentikan sementara dan tiada sebarang kemasukan pelancong dari pelbagai wilayah di China ke Kota Kinabalu dibenarkan. Datuk Kristina yang juga Menteri Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar berkata, kerajaan China juga telah mengeluarkan larangan melancung keluar negara bagi rakyatnya yang berada di Bandar Wuhan, Xi'an, Beijing, Tianjin dan Guangzhou. Beliau turut memberi jaminan kerajaan Sabah akan memantau secara dekat situasi wabak coronavirus ini. Beliau juga meminta orang ramai agar tidak menyebarkan maklumat palsu dan berita tidak sahih. Setakat ini 170 kematian direkodkan dengan 7937 orang disahkan dijangkiti coronavirus di seluruh dunia. Kementerian Kesihatan hari ini mengesahkan satu lagi kes jangkitan novel coronavirus menjadikan lapan kes positif kesemuanya di negara ini. Sementara itu di Sabah, 25 pelancong Cina yang sebelum ini dikategorikan pesakit dalam pemantauan atau patient under investigation PUI disahkan negatif virus itu. Dalam satu kenyataan hari ini, Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, Kes kelapan itu membabitkan seorang wanita warga negara China berusia 49 tahun yang kini dimasukkan ke wad isolasi Hospital Permai Johor dan dilaporkan stabil. Pesakit terbaru itu adalah isteri kepada seorang lelaki yang juga kes positif ketujuh jangkitan coronavirus di Johor yang disahkan pada 29 Januari lalu. Di Sabah, Pengarah Kesihatan Negeri Datuk Dr Christina Rundi berkata, 25 pelancong China yang dirujuk ke hospital kerana disyaki menunjukkan simptom seperti demam panas disahkan negatif dari jangkitan coronavirus. Pelancong terbabit dirujuk oleh pengusaha hotel syarikat penerbangan dan pihak berkuasa di pintu masuk ke Sabah. Ketika ini, terdapat dua hospital di Sabah yang mengendalikan kes penyakit berjangkit iaitu Hospital Queen Elizabeth Kota Kinabalu dan Hospital Wanita dan Kanak-Kanak Likas. Siang tadi, Jabatan Kesihatan Sabah turut melancarkan talian WhatsApp Sabah Healthline yang boleh dihubungi di 019-860-2929 untuk sebarang aduan berkaitan kesihatan dan perkhidmatan kesihatan di negeri ini. Seorang lelaki tempatan yang baru kembali bercuti dari China dikuarantin di hospital Tawau sebagai langkah pencegahan penularan coronavirus di negeri ini. Okay, the guy actually went on holiday. He came back on the 14. Came, came back on the 14. I think 14 or 18. Eh? Alright, of this month lah. So he actually check himself uh, with kesehatan and. Because he felt that he had a fever and coughing uh. Right now after that When he go before us, uh, we check him, we found nothing wrong with him But since he complained he has sore throat, he complained he has a fever So we also brought him in uh, just in case. La. So then he's also a person uh, under PUI la. person under investigation la. jelasnya pihaknya perlu menahan pesakit berkenaan sebagai langkah berjaga-jaga dan meletakkan sebagai pesakit di bawah siasatan atau POI tambahnya setakat ini tiada sebarang kes positif coronavirus di Sabah masyarakat awam diingatkan untuk mengamalkan penjagaan kebersihan diri yang tinggi untuk mencegah jangkitan coronavirus dalam perkembangan berkaitan, Jabatan Kesihatan Sabah menjejaki jadual pergerakan seorang lelaki berusia 71 tahun yang disahkan positif coronavirus sebaik tiba di Tianjin, China dengan menggunakan pesawat Malindo Air dari Kota Kinabalu. Pelancong berasal dari Wuhan itu bercuti di Sabah pada 19 hingga 25 Januari lalu dan berkunjung ke beberapa destinasi pelancongan di Tuaran, Kota Belud dan Kota Kinabalu. Incubation period runs up to two weeks. So chances of him getting it from China is higher lah rather than from here. Because we don't have even a single case of, we don't have makarani in Sabah. We don't have a single case, not even a single case huh, of Wuhan virus. So let alone talk about contracting a uh, virus from Sabah. Not possible, bah. Huh? Di sebalik kebimbangan orang ramai terhadap penularan wabak coronavirus, sebuah farmasi di Penampang dikesan mengambil kesempatan untuk menjual penutup hidung dan mulut pada harga melebihi RM12 berbanding harga kawalan ditetapkan iaitu RM6. Pengarah Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Sabah, Joji Abbas berkata, perkara itu dikesan hasil pemeriksaan dijalankan anggotanya selepas menerima aduan awam. Dua lagi farmasi disandakan didapati turut melakukan perkara sama. Kes di penampang melibatkan penutup hidung dan mulut jenis N95 yang telah ditetapkan sebagai barang kawalan dengan harga maksimum RM6 tetapi dijual melebihi RM12. Manakala disandarkan farmasi terbabit menjual daripada jenis tiga lapisan pada harga RM1 melebihi harga ceiling 80 sen. Kemarin yesterday, uh, kami telah uh, mendapat 3 kes. tiga kes 2 kes di bawah Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011 kerana menjual melebihi harga maksimum yang diwartakan di bawah perintah kawalan harga Pendatapan harga maksimum nombor 2 2009. Menakala satu kes diambil kerana gagal menetapkan tanda harga. Jadi uh, ada asas kepada aduan-aduan yang kita terima. So kita telah dapati uh, yang melebihi harga jualan maksimum tu melibatkan satu kes di Kota Kinabalu di mana 50 unit topeng muka N95 nilai rampasan RM375. Menakala satu kes lagi di Cawangan Sandakan juga berlaku kemarin. Nilai rampasan sebanyak RM2560 dengan sitaan sebanyak 3,200 keping topeng muka tiga lapisan gelung telinga. Beliau berkata demikian dalam sidang akhbar di pejabatnya hari ini. Joji berkata siasatan ketiga-tiga kes berkenaan sedang dijalankan dan jika didapati bersalah, setiap premis berkenaan boleh didenda sehingga RM100,000. Tanpa joji terdapat lima jenis penutup hidung dan mulut yang digunakan untuk tujuan perubatan serta pembedahan dan kesemuanya merupakan barang kawalan justru tidak boleh dijual melebihi harga siling. Joji mengakui berlaku kekurangan stok penutup hidung dan mulut di kebanyakan farmasi di Kota Kinabalu berikutan kerisauan orang ramai terhadap penularan coronavirus. Namun bekalan stok baru telah mula dihantar bermula hari ini. Sementara itu, tinjauan BTTV mendapati ramai pengguna di Penampang dan Kota Kinabalu mengadu mengenai kenaikan mendadak harga penutup hidung dan mulut. Ini kan saya dari sini, Kike. Um, ini harga kan terlampau mahal sudah sekarang. Dulu baru RM4.80, sekarang sudah RM24.80. Jadi ini keterlaluan sudah lah. Kalau sudah naik RM5, oke okay lagi. Tapi ini RM20 dia punya beza harga. Oke. Okay. Ambil perhatian tentang ini. Sabah bakal mencipta sejarah apabila menjadi negeri pertama melaksanakan aplikasi teknologi kecerdasan buatan atau AI untuk menjatuhkan hukuman bagi kes jenayah di Mahkamah Kota Kinabalu pada 17 Februari ini. Penggunaan teknologi itu mengurangkan sehingga 90% masa kepada hakim dan magistrate untuk menjalankan kajian bagi setiap hukuman yang dijatuhkan serta mengurangkan jurang perbezaan hukuman dan memastikan hukuman ke atas pesalah adalah konsisten. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datu Lee Vui Kiong berkata, melalui aplikasi itu semua data mengenai kes dan hukuman yang telah dijatuhkan sebelum ini dimasukkan ke dalam sistem. Ia sebagai rujukan kepada hakim dan majistret apabila hendak menjatuhkan hukuman kelak. Melalui teknologi itu, ia membantu hakim dan majistret membuat analisa hukuman yang bersesuaian kepada tertuduh, sekaligus membantu dari segi kesamarataan dan konsistensi dalam hukuman ke atas pesalah. Menurutnya pada peringkat awal, AI akan digunakan untuk dua kesalahan jenayah sahaja iaitu memiliki dadah mengikut sesien 12-2 Akta Dadah Berbahaya 1952 dan kesalahan rogol mengikut sesien 376 Kanun Keseksaan Katanya pada masa akan datang, penggunaan aplikasi itu akan diperluaskan kepada pertuduhan lain termasuk kesalahan trafik yang membabitkan kemalangan maut Dalam sidang media itu, Datu Liu menolak dakwaan mengatakan kaum Suluk sebagai orang asal kelas pertama. So they can say whatever they like, but the uh, the the fact is that uh, Malaysia is now a federation. Sabah is part of the federation of Malaysia, right? And then of course there are uh, descendants ah uh, of the Suluk ah uh, tribe who have live in Sabah but they are now Malaysian living in Sabah. Okay, if they are from Philippines, then they will have to be subject to the immigration law, lah, like Sumatra. Right, if they come in by passport and other sort of thing, lah. Menjelang saingan bola sepak Liga Super bermula satu match depan, Pasukan bola sepak Sabah atau skuad Tambadau diperkuatkan dengan kehadiran pemain import baharu dari Thailand, Dennis Bushening, berkandingan dengan penyerang Puerto Rico, Hector Omar Ramos Lebron. Bushing 29 tahun, kacukan Jerman mengisi kuota import selaku pemain tengah skuad Tampadau yang dinobatkan juara Liga Perdana musim lalu. Dua pemain import tempatan, tonggak pertahanan dari Pahang Muhammad Zubir Muhammad Azmi dan penjaga gol Terengganu Wan Muhammad Azrai Wan Teh, akan turut beraksi untuk Sabah musim ini. Presiden Persatuan Bola Sepak Sabah Safa Datu Pita Anthony berkata pasukan Sabah mengekalkan dua pemain importnya iaitu pertahanan dari Korea Selatan Pak Tesu dan penyerang Rodaljeponovic dari Serbia. Kita akan perbaiki uh, dari segi semasa ke semasa uh, lebih lebih lagi di bahagian pertahanan uh, dan bahagian midfield yang selama ini pihak ataupun pasukan tempadau kita agak um, kurang memberangsangkan di peringkat di bahagian tengah dan um, saya amat percaya dengan kemasukan pemain-pemain yang telah kita pilih yang telah kita putuskan ini um, ia akan dapat memperkuatkan pasukan kita untuk bersaing di dalam liga Super pada tahun ini. Dalam misi mempersiapkan stamina dan keserasian pasukan, skuad Tambadau akan berlepas ke Indonesia awal Februari depan untuk menyertai pertandingan jemputan Piala Gubernur Jawa Timur 2020 di Surabaya. kita tidak meletakkan apa-apa sasaran oleh kerana paling penting bagi kita adalah kecederaan itu amat kita titik beratkan kita mahu mereka bukan untuk uh, semata-mata untuk merebut kejohanan ini tetapi mereka mestilah mencari keserasian uh, jurulatih saya sudah nasihatkan supaya apa yang penting bagi kita bukanlah piala yang saya mahukan untuk um, uh, sasaran di Jakarta tapi apa yang saya perlukan adalah keserasian tetapi kita perlu titik beratkan dari segi kesihatan pemain-pemain supaya menjelang sahaja perlawanan Liga Super nanti uh, semua pemain-pemain ini tidak dibelenggu dengan kecederaan itu amat penting ini pula usaha mencungkil bakat baharu khususnya dalam bidang peragaan di Sabah agar dapat diketengahkan ke peringkat yang lebih tinggi. Gadis atau Sumandak yang memiliki kecantikan asli di Pelawau menjalani uji bakat untuk menyertai pertandingan Miss Takat Nabalu Ambassador 2020 yang menawarkan hadiah keseluruhan bernilai lebih 60.000 ringgit. Pertandingan itu dianjurkan pertubuhan kebajikan Takat Nabalu. Pengerusi penganjur Jenita Stephen berkata, satu sesi uji bakat akan diadakan dalam usaha mencari personaliti yang berkelayakan bertempat di The Palace Hotel, Kota Kinabalu pada 29 Februari bermula 12.30 hari sehingga pukul 6 petang. Ia dibuka kepada gadis-gadis Sabah dan berusia dalam lingkungan usia 18 hingga 26 tahun. Antara syarat lain adalah peserta harus memiliki ketinggian minima 162 cm, berstatus bujang dan tidak pernah berkahwin serta bukan beragama Islam. Miss Takat Nabalu Ambassador 2020 turut menitik beratkan kriteria seperti seorang yang berkeyakinan, memiliki personaliti menarik serta berbakat. Sebanyak 15 peserta yang dipilih semasa uji bakat pada 29 Februari nanti bakal bertanding pada grand final di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah pada 21 Mac ini. Sekian berita BTV malam ini. Saya Salvinus Saribun hingga kita berjumpa lagi.